al mabuth rahmatil amin sallallahu muhammad wa ala alihi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim tuba alayna in kitab rahim assalamu alaikum wa uh, insyaallah uh, pada minggu ini uh, halaqah kita akan menjadi sedikit lebih ringan ya so kita akan meninjau uh, beberapa nama dan juga sirah dan juga sejarah uh, apa beberapa al-mufassirin uh, ahli tafsir daripada kalangan para sahabat dan juga para tabi'in radhiyallahu taala uh, anhum menurut apa yang telah dikarang oleh Syekh kita tidak akan bacakan kesemuanya sebab uh, lebih pada biografi uh, cuma kita akan petik beberapa uh, nama dan juga kita akan petik beberapa uh, poin yang penting untuk kita kaji bersama ya uh, di mana uh, yang menjelaskan kredibiliti para sahabat dan juga para tabi'in ini uh, bagaimana mereka layak يعني مدابة كريدي بالتي تفسير القرآن طيب قال المؤلف رحمه الله المشتهرون بتفسير من الصحابة اشتهر بالتفسير جماعة من الصحابة ذكر السيوطي منهم الخلفاء الأربعة أبا بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم إلا أن الرواية عن الثلاثة الأولين لم تكن كثيرة Tidak mungkin banyaknya لانشغالهم mengalihkan mereka dari kehidupan النقل في ذلك mungkin العالمين بالتفسير mengalihkan mereka dari kehidupan mereka dan tidak mungkin banyaknya untuk mengalihkan mereka dari kehidupan mereka dan tidak mungkin banyaknya untuk mengalihkan mereka dari kehidupan mereka dengan tidak mungkin banyaknya untuk mengalihkan mereka kita andai kan. Kita ini samalah seperti pada zaman Rasulullah SAW itu. Apa yang saya maksudkan sama? Kalau pada zaman kita ada ulama, so the same case pada zaman Rasulullah SAW. Ada ulama-ulamanya. Tapi mereka semua itu para sahabat juga. Cuma yang kita kenal dan kita ingat daripada kalangan mereka itu ulama-nya yang telah mentafsirkan Al-Quran dan juga mujahidin-mujahidin yang kita ingat yang ya. Sedangkan para sahabat Rasulullah SAW itu beribu-ribu banyaknya, ya terlalu banyak sampai ada beberapa itu yang tidak dinamakan, tidak dikenal namanya, ya, kerana terlalu ramai mereka ini uh, para sahabat Rasulullah SAW. Tetapi ada sekelompok daripada mereka yang menjadi ulama, yang menjadi tokoh, menjadi pemimpin, yang menjadi rujukan di dalam tafsir. Jadi uh, kata Syekh Uzakar Suyuti, Imam Suyuti rahmatullahi alaih, dan saya rasa ini beliau merujuk di dalam kitab Al-Itqan fi al Quran kata Hana di antara pentafsir-pentafsir uh, ahli tafsir dari kalangan sahabat itu siapa ialah Khulafa Arbah yang Khulafa Rashidin uh, Abu Bakar, Umar, Uthman dan juga Ali radhiyallahu anhum hanya sahaja riwayat daripada tiga orang yang pertama itu siapa dia Abu Bakar, Umar dan juga Uthman tidak banyak Leish. kenapa linsigalihim bil khilafah kerana mereka uh, banyak apa? Uh, menghabiskan masa dengan uh, menjadi pemimpin. Ah uh, wakilatul hajah ila naql fi li dan tidak perlu pada penafsiran yang banyak sebab para sahabat yang yang, yang masih hidup itu semuanya ulama-ulama. Ulama-ulama uh, daripada para sahabat ni masih ada dan masih hidup pada zaman pemerintahan tiga uh, tiga khulafa rasyidin Ini. Tetapi pada zaman Saidina Ali kerana agak mutakhir ya kerana Sayyidina Ali uh, menjadi uh, menjadi khalifah agak lambat ketika itu 3 uh, hampir uh, sebelum 40 lah ya sebab 40 Hijriah itu uh, sudah di uh, baginda uh, beliau uh, meninggal syahid ya meninggal syahid tangan khawarij dan pada 41 Hijriah kerajaan itu berpindah kepada Muawiyah radallahu taala anhu jadi pada zaman tengok selepas kewafatan Nabi sampai kepada sebelum pemerintahan Sayyidina Ali itu maka Sayyidina Ali memiliki tempoh yang banyak untuk uh, satu uh, memerintah uh, dan juga memiliki tempoh yang banyak untuk mengajarkan tafsir kepada uh, kepada para tabiin yang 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 lain berbeza dengan Abu Bakar Sejurus selepas Rasulullah wafat terus menjadi khalifah jadi mana masanya untuk mengajar kepada orang lain. Ini apa memberi memberi apa ceramah atau menjadi memberi kuliah kepada orang lain, tidak ada masanya. Begitu juga Umar kan mempersiapkan tentera, memikir tentang strategi untuk menawan Parsi, untuk menawan uh, Rom dan di, di Syam, kawasan-kawasan mereka itu. Pada zaman Said Umar so, and the same case juga pada zaman Saidnya. Kan? Osman. Jadi atas sebab itulah mereka sibuk. Dan Sayyidina Ali juga, beliau radhiyallahu Ta'ala Anhu banyaknya meriwayatkan ataupun memberi ataupun mengajar tafsir itu ketika sebelum daripada menjadi khalifah. Jadi, kemudian kata Syekh wa min mustahinin bitafsir masahabah ayatun Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Abbas di antara uh, para sahabat yang yang lain juga yang terkenal dengan tafsir ialah Abdullah bin Mas'ud dan juga Abdullah uh, bin Abbas uh, radhiyallahu taala uh, Di mana uh, kedua-dua mereka ini Abdullah bin Mas'ud dan Abdullah bin, Mas uh, Abdullah bin Abbas adalah segar sahabat, yakni mereka uh, masuk uh, mereka uh, menjadi apa namanya? Mereka menjadi, uh, ataupun menjadi alim itu dan ketika Nabi SAW berhijrah, uh, na, maafkan saya, ketika Nabi SAW uh, wafat, uh, ketika Nabi SAW wafat, mereka ini masih berusia sangat-sangat muda, uh, radhiyallahu Ta'ala uh, anhum. Nah, Abdullah bin Mas'ud dan juga Abdullah bin Abbas, dan khususnya bagi Abdullah bin Abbas ini. Uh, kita akan baca kan, lah, ataupun kita akan uh, kisahkan sejarah bukan tentang uh, beliau. Beliau disifatkan oleh uh, beliau ini digelar sebagai Tarjumanul Al Quran. Orang yang menterjemahkan Al Quran. Les terjemahan Al Quran. Kenapa terjemahan Al Quran? Sedangkan Al Quran itu uh, audience Syedina bin Abbas itu orang Arab. Kenapa? Sebab mereka mengatakan. Apabila ibnu Abbas mentafsirkan Al Quran, seakan-akan dia sudah dia dia ini karena apa, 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 akal yang, yang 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 mantap dan tafsirannya yang halus, yang seakan-akan menjadikan Al Quran itu diterjemahkan semula melalui bahasa ibnu Abbas uh, radhiyallahu taala uh, anhu. Bagaimana tidak uh, beliau ini yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doakan secara khusus. Allah ma'al uh, faqihu fid din wa'alimhu ta'wil Wahai Allah subhanahu wa ta'ala uh, Ajarkanlah dia ilmu agama Dan juga ajarkanlah dia takwil uh, Ta'wil ataupun tafsir Al-Quran itu Jadi so, itu dia terkenal dengan Lakabnya tarjuman uh, Al-Quran Tetapi dia tidaklah menjadi begitu Dengan you know, dengan dengan berehat Tidak Ibn Abbas Antara orang yang betul-betul Betul-betul apa Betul-betul uh, ber apa mulazamah lah istilahnya ya ataupun sentiasa melazimi uh, Rasulullah SAW. Bagaimana melazimi Rasulullah SAW? Ya, uh, ke mana saja Rasulullah pergi, dia akan ikut kalau dia ada masa. Lagi-lagi uh, kalau kita tengok ya uh, kewafatan Rasulullah SAW uh, pada uh, pada Rabiul Awal tahun 11 Hijrah itu uh, menjadi ketika itu Ibnu Abbas berusia 12 tahun sangat-sangat muda jadi um, tempoh masanya untuk mengajarkan ilmu tafsir dengan tambahan lagi uh, otak yang masih cergas itu yang menjadikan beliau ini mendapat kedudukan khusus di dalam ilmu ilmu tafsir uh, para sahabat yang yang tua yang ada pada zaman uh, selepas uh, kewafatan Rasulullah SAW sentiasa memanggil si Ibnu Abbas ini untuk bermesyuarat dengan beliau. Untuk bermesyuarat bincang tentang hal-hal uh, agama. Kemudian begitu juga uh, kalau kita tengok Al-Mushtahirin, kata Syekh bin Uthamin, Al-Mushtahirin uh, bitafsir dan tabi'in. Ushtuhir Rabi Tafsir Tabi'in kathirun Faminhum Ahl Makkah Wahum Atba' min Abbas Kamujahid wa Akrimah wa Atta' Wa Atta' Rabah اهل المدينه وهم اتباع ابي بن كعب كزيد بن اسلم وابو العاليه هو بن كعب القرظي واهل الكوفه وهم اتباع المسعود قتاده وعلقمه الشعبي والشعبي نعم kata syekh uh, ini menarik dan ini saya kira maklumat ini perlu dihafal uh, orang-orang yang yang masyhur ataupun golongan yang masyhur daripada tafsir daripada para, para uh, kalangan uh, tabi'in maafkan saya <laughs> daripada daripada kalangan tabi'in okey ada tiga madrasah bagi tafsir al-Quran ini khususnya tafsir bil -ma uh, macam kita lah ada uh, kita ada UIA kita ada UM UKM kita ada Nilampuri dan uh, apa Insaniah dan supamanya itu Azhar uh, Universiti Islam Madinah uh, Universiti Jordan dan supamanya Maka di dunia Islam pada zaman para sahabat ini juga ada universiti universitinya, universiti universiti tafsir, tafsir Al Quran itu. So apa dia jadi universiti Mekah, <laughs> kalau kita boleh namakan begitu, universiti Mekah ialah universiti di bawah uh, apa di bawah didikan Ibn Abbas. So anak anak murid uh, Ibn Abbas ini ialah mujahid akrimah dan Atta bin Abi Abi Rabah yang anak muridnya terkenal lah ya kemudian universiti Madinah ah, ahli Madinah nah, Siapakah mereka ini uh, murid-murid kepada Ubay bin Ka'ab So itu uh, ini sebagai maklumat sampinganlah kalau kita sebutkan sebagai para sahabat saya suka sekali mengingatkan para sahabat, siapa para sahabat bukan sekadar orang yang bersahabat dengan Nabi tetapi menjadi murid kepada Rasulullah SAW so the same case para tabi'in, tabi'in ini bukan sekadar orang-orang yang hidup sezaman dengan para sahabat, tetapi mereka yang pernah meriwayatkan ilmu daripada para uh, sahabat jadi siapa uh, pengasas uh, madrasah Madinah ini Ubay bin Ka'abar RA kata bin Nabi SAW jadi uh, siapakah murid-muridnya Zaid bin Aslam, Abu Aliyah dan juga Muhammad bin Kaab al Qurazi. Muhammad bin Kaab al Qurazi ini maruf. Uh, kemudian yang ketiga ada satu lagi madrasah, uh, madrasah Kufah dinamakan yaitu pengikut uh, murid kepada Abdullah bin Mas'ud radhiallahu taala. Ta uh, anhu uh, di antaranya ialah Qatadah, Qatadah bin Da'am al Sadusi. <coughs> dan juga uh, Al-Qamah dan juga Syabi radhiyallahu taala uh, uh, anhum wa Jadi kita faham ya ada selepas kewafatan dan para sahabat adanya muncul tiga madrasah uh, yang madrasah tafsir yang masing-masing terkenal dengan riwayat-riwayatnya dan juga masing-masing terkenal dengan cara-cara penafsirannya sendiri. Tapi semuanya tafsir bil ma'tsur lah juga tetapi kalau dikumpulkan dan disusun dan diteliti cara Mujahid mentafsirkan mirip kepada Ibnu Abbas gurunya cara Zaid bin Aslam mentafsirkan mirip kepada Ubay bin Ka'ab cara Qatadah mentafsirkan mirip kepada Ibnu Ibnu Mas'ud kenapa kerana madrasah-madrasah yang diasaskan mereka ini uh, jadi uh, itu saja nama-nama yang dinyatakan oleh <coughs> Syekh Muhammad Amin di sini <coughs> jadi insyaAllah ya uh, asal kita tahu bahwa ujinya bagi madrasah ini dan juga nama-nama itu uh, supaya kita tidak uh, apa namanya supaya kita terbiasa dengan dengan nama-nama ini dan kita tahu oh kalau disebut Al-Qamah, oh anak murid bin mas'ud berarti dia itu orang yang duduk di kufah kalau disebutkan abul aliyah oh madani orang yang pernah belajar dengan uh, ubay bin bin kaab uh, kalau disebut uh, apa? kalau disebut uh, uh, mujahid ataupun mah, maka dia ketahui eh, ini anak murid Ibn Abbas ini. ini mesti orang yang pernah stay di Mekah dan riwayat-riwayatnya semua riwayat-riwayat orang orang Mekah jadi saya kira itu saja ya pokoknya ringkas ya pada minggu ini uh, perkongsian ini nama-nama dan juga sedikit sejarah berkenaan tentang uh, madrasah madrasah tafsir yang ada pada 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 zaman para sahabat yang ada pada zaman para sahabat dan juga para tabiin radhiyallahu taala insyaallah Jazakumullah uh, khaira, Insyaallah pada uh, yang seterusnya kita akan berpindah uh, kepada satu tajuk yang menarik dan juga besar ya tentang muhkam dan juga mutasyabih di dalam Al-Quran. Merujuk kepada tafsir uh, usul di tafsir karangan Syekh bin Uthaymin rahmatullah alaih ini. Menarik. Kita sudah sampai ke separuh ini uh, kitab uh, ini. Insyaallah Allah uh, kalau panjang umur, marzuki kita akan sempatlah. khatam dalam tempoh yang, yang yang akan datang tidak lama lagi insyaallah subhanak wallahul hamdulillah shallallahu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh